selalu ikut jalan motor sebab banyak jatuh lepas tu, kenapa sebab kita lalu ikut jalan ni, sebabnya jalan motor kadang-kadang diorang letak parking dekat. So kebetulan hari ni kita nak ke Bukit Tinggi, kita lalu dekat jalan ni, kita dah tahan, so kita bayar saman. Okay, pesanan untuk kawan, kalau lalu jalan ni siang, I think and my advice is ikut jalan motor. Kalau malam kau tengok tak ada apa-apa, kalau bahaya kan, I think okay lah kot jalan ni, sebab bahaya kan untuk kita seseorang, especially kalau naik jalan motor. So pesanan siapa-siapa, mungkin lah orang yang ada kuasa dalam bidang-bidang macam ni, sebab kita bukan ikut lorong tengah-tengah jalan ke apa, atau membahayakan kenderaan lain. Kita orang ikut just right sebelah jalan motor. Kadang-kadang ada juga motor yang tiga tayar, motor kita kan gentong besar, jalan kat sana sangat kecil. Jadi you guys pun tahu macam mana condition jalan tu. So kalau you guys tengok video ni, just consider apa yang I cakap, because kita orang tahu keadaan jalan, keadaan bahaya atau tidak. So just and orang kata permintaan kau dapat ditunaikan. Okay, sebelum kita naik ke Bukit Tinggi di France, so tak ada lah Bukit Tinggi Malaysia, kita makan kat bawah ni tu, ada kedai makan ni. Sepatutnya kita makan kat belakang sikit, masuk je Slesser Hills Home Junction belah kiri, tapi sebab tutup kami ke kanan. So kanan ada kedai makan. Kalau kita makan kat atas, kenapa? Harga dia harga Perancis. Tak larat, saya nak bayar. Belum, Perancis pakai apa? Euro lah. Haa, tu lah. Nak kena tukar. Ringgit jatuh sangat. Kalau ringgit naik, cik tak kisah. Tak kisahnya. Okay, jom kita makan dulu. Lepas tu kita naik Bukit Tinggi. Naik kita tengok apa ada kat Bukit Tinggi, Bukit Rendah, Bukit Tengah, semua ada. Jom, ciao. C'est dans l'amertume que ma journée s'achève. Seul dans mon lit je t'appelle, encore le répondeur et ta voix qui me rappelle que c'est mon seul moyen. Hello, welcome to France. Yeah, Paris. Old France. This is old France. We have the Chatao here. I'm Chatao now. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Apa dia kau? Selamat datang ke Korma Bukit Tinggi. Kita dah sampai dekat sini. Kita nak cari roti yang ada croissant, yang ada pastry chef yang handsome, yang ada ratatouille. Semua ada dekat sini. So kalau korang tak pernah datang sini dan tak pernah jumpa ratatouille semua ni, mari tengok. Sebab ada kat blok TV saja. Jumpa sekali. Beribu bintang di langit kini menghilang, meraba aku dalam gelang.
Ni my second time. Bangunan lah, menarik. Nampak lain pada lain lah. Tang, macam dia cakap tadi lah, France lah. Nice view, nice building structure. Can come and lepak lah sini. Okay lah, dalam 20 Celsius. Can come and lepak-lepak, view also nice. All I know in my room, sitting here in the afternoon. Nampak cantik kan kat belakang tu. So kita dah sampai kat Bukit Tinggi lah ni. So korang mesti dah sampai. Cakap ni baru nak sampai. Maklumlah newbie kan. Perang Italy pun agak tak sampai. Kakak pun tengok gambar tengok internet je. Agak-agaknya macam ginilah gambar dia kan. So bagi sesiapa yang nak bawa anak-anak bersihat, beriadah, bolehlah kat sini. Cuaca pun agak sejuk compact kat bawah tu kan. Kalau nak datang-datang buat minum, buat bekal lah. Mahal lah sini. Kedai-kedai kopi semua tu dia. Harga Perang pound sterling. Tak mampu. Jalan kat sini best. Macam pergi Thousand Corner. Dah lama tak lain Thousand Corner. So dia punya selekoh tu dekat-dekat. So zap tu kan. Tak adalah orang kata challenging sangat. Tapi cantik. Tapi best nak layan corner. Cuma Amir ada cakap tadi share. Dia kata ada satu lagi selalu ni. Kita orang tadi ambil belah kanan. Kalau ke kiri tu dia kata bahaya sikit kalau time-time ni nak naik. Sebabnya dia kata banyak yang kereta yang arah berlawanan turun. Jadi diorang ni kebanyakan ni bila turun makan jalan. Orang lain makan nasi dia makan jalan. Kamu tak faham. So macam mana makan jalan nanti dia tunjuk sekejap lagi. Ciao. All I heard is so sad. Listen to what they say from the room window. Ordinary. Begitulah tadi siaran kami. Begitulah apa? Cuba cakap begitulah apa? Begitulah tadi. Pengembaraan kami ke Bukit Tinggi. Agak sukar juga sebab kena naik gunung, turun gunung, cuaca sejuk. Itu je lah yang bongak dan hari ni. So kita nak turun balik sebab kita nak pergi spa motor. Kita nak kilatkan motor sebelum kita ke France lepas ni. Ciao. So sebenarnya Colma Tropical ni actually replica daripada bangunan-bangunan di France. Kampung saya lah, kampung saya yang belasan sana tu. So kalau dekat France memang ada kolam-kolam juga macam ni. So selain kolam-kolam macam ni, replika France-France macam ni kan, kopi-kopi France, dia ada juga ikan kaloi. Ikan kaloi mak ilu-ilu. So kita nak bagi makan ikan kaloi mak ilu. Ikan kaloi cakap, dia cakap mesti buku. Kedai ni, number one biker ni cuci start daripada RM30, BMW RM40 macam tu. Tapi kalau korang ada membership dengan BMW Motorrad, so tunjuk dekat tu ada ini boleh bagi hampa discount RM20. Sebab dia steam wash, dia ada spa, dia ada cara dia polis tu detail sangat lah. Satu bayangkan sejam lebih mungkin. So kat belakang tu nanti kalau you tengok, dia orang tengah spray dia punya coating tu. Lepas spray tu baru dia lap dengan another chemical lah. Tak tahu nak nyebut ni datang apa. So lepas tu sampai kat sini another coating. So lepas dengan spa apa semua kan, steam tu foto-foto tu lah tercompak keluar. Kat sini dia polish balik. Polish kalau yang pakai rantai, dia pun polish rantai. Yang pakai shell tak tahu lah dia pun polish macam mana. So dia tunggulah sejam, nanti kita tunjukkan bike kita sebelum dan selepas. Alas.
mata dah berkilat, merelik-relik. So dia kata, ini baru dia kata spa lah ya. Dalam RM40, so dapat diskaun RM20. Alhamdulillah lah, puas hati. Tapi kalau hantar polishing, dia kata memang seriously baru keluar dari showroom. Polish dia kata dalam RM200 lebih. Tapi need about satu hari lah, hantar pagi petang baru ambil. Yang tu kena lencan motor bagi betul-betul, baru berbaloi hantar, simpan terus jadi showroom. Mulai memainkan lagu lama yang biasa kita nyanyikan. Tapi tak sepat kata yang bisa terucap, hanya ingatan yang ada di kepala. Kami kata, orang mati pun susah, mau hidup pun susah, pengen mendela, mau tulun. Ayuh! Baik, eh. Saya dengar bangunan-bangunan ni pun abang yang design. Itulah, hanya di Blue TV. Ayah dah marah? Tidak, seronok. Alhamdulillah.